Dia makan makan daun tu. Daun rumput tu, daun, daun yang sangkut ni. So makanan dia daun batang pokok. Nak pegang boleh? Ha? Nak pegang. Pegang? Ya. Okey. Daripada dia lahir, start lahir macam tu lah. Dia lahir keluar kat atas, dia dukung itu sampai cukup matang. Kuat-kuat lagi yang tu.